diriwayatkan pula oleh Imam At-Tirmizi daripada Abdul Aziz bin Juraij. Qala sa'anna Aisyata bi ayyi syai'in kana yutiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya kami tanya akan Siti Aisyah, kami tanya isteri Nabi, dengan apakah suatu yang dibaca dalam sembahyang witir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala kana yaqra'u fil ula bi sabbihi isma rabbikal a'la. Kata Aisyah, adalah ia Nabi suami aku baca pada rakaat pertama dengan sabbihi isma rabbikal a'la. Wa fi saniyati bi kul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang kedua dengan kul ya ayyuhal kafirun. Wa fi salisah bi kul huwallahu ahad. Dan pada rakaat yang ketiga dengan kul huwallahu ahad. Kata Imam Tirmizi, ini hadis hasan lagi gharib. Jadi jelas kita boleh baca tiga surah ini yang paling afdal di dalam surah bacaan-bacaan solat witir. Bacaan surah yang dibaca oleh Rasulullah SAW, kalau kita baca, pahala yang paling banyak. Tapi kalau Rasulullah tak baca surah tu, kita baca surah lain, dapat pahala juga. Tetapi tidaklah menyamai sebagaimana amalan sunnah. Dan tidak semestinya bila Nabi baca sabbihis marabbikal a'la, kita pergi baca surah wadduha, tak sah semayang kita, dah tak masalah. Kerana ulama-ulama telah menjelaskan bahawasanya apa yang dibaca oleh Nabi itu adalah sunnah, dan apa yang kita baca tetapi Nabi tidak baca adalah sunat. Sunat ni benda yang dapat pahala kalau kita buat. Tetapi sunat saja tidaklah menyamai pahala atau ganjaran sunnah. Kerana sunnah itu bukan saja baik tapi juga dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika hidup. Sunat ni Nabi tak pernah buat kalau bukan sunnah. Tetapi perkara yang baik tetap mendapat pahala. Daguana pula ni. Orang duduk baca kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Tak mari muskil ke? Tak, tak ada pun. Ni tak ada habis dah ni. Nak cerita bab kunut dah pula. Neh. Surah Kapur baca tak? Kul a'udzu birabbil falaq. Baca. Masjid Mekah. Tak ada TV. Tak tengok. Tengok joget amoi pun. Tak baca. Tak ada masalah. Dah, tak ada masalah. Boleh aman. Ada orang dia marah. Dia kata bidaah. Baca kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Tak. Gaduh ni, ustaz ni gaduh. Dia gaduh-gaduh ni daripada syaitan. Al-ajalatu minasyaitan. Tak, gaduh tu kadang-kadang daripada syaitan. Tak. Yang baca kul a'ukul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, itu riwayat Al-Hakim. Imam Al-Hakim riwayat di dalam kitab dia Mustadrak dengan syarat Bukhari. Nah, mana hadis ni sahih? Bacaannya ialah kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Ada lagi diriwayatkan oleh Imam Abu Daud di dalam sunan beliau bahawa Nabi pernah membaca dengan tiga ini, iaitu muawwizatat dia panggil. Kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Ini dipanggil muawwizatat. Jadi kedua-dua ni sunnah belaka. Kalau kita gaduh, tak dang nak mengaji hadis banyak lagi, nah kita kata bid'ah selalu dah. Tak, padahal semuanya ada hadis. Dah, dah usah bimbang dah. Dia bida'ah ni tak ada hadis. Dah, tak ada hadis. Dan sebahagian daripada ulama' sahabat berlaku khilaf pada perkara ni. Setengah sahabat-sahabat Nabi baca kul huwallahu ahad sahaja. Sebahagian sahabat yang lain membaca mu'awwizatat. Kul a'udzu kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Tiga kuri. Jadi ada telah berlaku khilaf di kalangan sahabat. Nah, khilaf tu bukan makna mengatakan hak ni benar ni tak benar. Khilaf tu pada masalah mendengar hadis. Yang tak dengar hadis baca dengan kul a'udzu birabbil falaq kekal dengan kul huwallahu ahad. Yang sampai berita ada juga Nabi baca dua surah ni, dia pun amat tu. Jadi berlaku khilaf ni sebuah amalan saja. Leh? Jadi betul dah tentu imam duk baca tu. Tak, betul dah. Dia ada hadis. Ha.
Kalau tak ada hadis pun, kalau kita pergi baca, tak ada masalah juga. Sebab bacaan surah ni bukan rukun semayang. Eh? Yang ada hadis ni, jangan baca lain daripada Fatihah, menggantikan Fatihah. Itu lain. Nah, sebab Nabi sebut, malam yakra' bifatihatil kitab. Nampak? La salatalahu. Barang siapa yang tiada membaca akan surah Al-Fatihah, maka tiada jadi semayang baginya. Surah lain Nabi baca. Nak, kita tak ingat surah tu, kita baca surah lain, tak ada masalah. Apatah lagi kalau surah lain tu ada juga diriwayatkan dalam hadis, tapi kita tak tahu hadis itu. Kita pakai ikut orang kata, tak boleh baca, tak boleh baca. Tak. Jangan ikut gitu. Dah. Ha, kita belajar. Jadi natijahnya, semayang witir ni adalah sunat tiap-tiap malam. Nah, tiap-tiap malam. Nah, paling banyak sebelah kata setengah ulama. Paling sikit saja, setengah tak ada. Nah. Ha. Dan dia genap, dia bukan genap, dia ganjil. Tak boleh buat 2, 4, 6 dan 8. Nah, ha, dia gitu. Tak larat nak buat 5, buat 3. Tak larat ada kerja nak jual pula. Tak umpamanya. Tak larat 3 1 rakaat. Satu rakaat. Kaji boleh buat lepas solat Isyak. Lepas solat ba'diyah Isyak buat satu rakaat. Nah, ada apa? Payah. Kita tengok siapa buat solat serakaat ni. Boleh makan nasi kunyit. Kenapa? Serakaat je. Tak larat juga ambo. Nak masuk daripada pukul 10 sampai pukul 1. Muka macam udang dia makan ni. Bang ni panah kuali. Sanggup. Ha. Kalau bak makan. Ha. Tok laki pula turun pagi balik gelap. Pitihnya wasal 8 jam. Nak. Ha, kena panjang dalam jabatan. Nak, sanggup. Ni satu rakaat je. Satu rakaat. Pahalanya cukup so tiap-tiap malam. Dak gak-gak satu rakaat. Masuk laci ni. Kalau dah gak juga. Apa benda ni? Serakaat pun dah gak juga. Nak, isi borang lah pula. Babu maja'a fil kunuti fil witri wallahu a'lam. Muka surat berapa? Siato. Kemudian bawah pada kazabat apa bagi tu? Kemudian daripada itu. Kemudian daripada itu, kata pengarang rahimahullahu ta'ala, maka berseru-seru pula suatu suara daripada hadratillah ta'ala. Suara malaikat memanggil daripada pihak Allah, iaitu dengan perintah Allah. Mana Musa anak Imran? Tuhan cari Nabi Musa. Tak? Dan Tuhan tak tahu kan? Tuhan tahu segala sesuatu. Tuhan nak memperdengarkan nama. Nak, nak biar orang dengar nama. Bila dengar nama, hak terlibat dengan kitab Taurat, hak terlibat dengan kaum Bani Israel, hak terlibat dengan Firaun, akan terkejut belaka. Dah, ha, bukan Tuhan tak tahu. Dah, macam kita lah, tanya, panggil orang tu nak suruh orang sebelah rumah dengar. Panggil koha boleh, tapi panggil kuat sikit. Nak, nak suruh orang dengar ramai. Ha, kita tahu dah ada. Buat lelak tanya ada orang dah. Ha, buat gitu. Padahal nampak dah kau